Kementerian Kesihatan menjalankan siasatan bagi mengenal pasti punca wabak petasis atau batuk kokol membabitkan 3 individu di Kampung Bahagia Rompin, Pahang. Menteri Kesihatan Dr. Zaliha Mustafa berkata berdasarkan penemuan awal, punca wabak itu berkemungkinan bermula dari ibu keluarga itu, namun siasatan lanjut masih berjalan. Terdahulu, Jabatan Kesihatan Negeri Pahang mengesahkan wabak batuk kokol yang berlaku di Rompin adalah terkawal dan tiada kes baru dikesan ketika ini. Pengarahnya, Dr. Nur Azim Yunus berkata penularan maklumat di laman sosial berhubung wabak itu disifatkan tidak memberi gambaran tentang situasi sebenar, sebaliknya cuba menakutkan masyarakat dengan maklumat tidak tepat. Sebelum ini, tular di media sosial mendakwa penyakit tersebut menjadi ancaman yang lebih teruk selepas wabak COVID-19 dan orang ramai dinasihatkan tidak ke Rompin bagi mengelak dijangkiti. All new Maxis Postpaid, the plan you can count on for a network that's always fast and reliable. The latest 5G smartphones and more data for uninterrupted moments. Sign up today.